Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak tunjukkan satu apa masakan yang mudah sebenarnya lah. Itu cara-cara menggoreng telur dadar. Ya, telur dadar. Nama dia simple lah, tapi kita punya agak special. Ya, saya ni agak special. Ya, selalu orang bikin apabila telur dah dipecahkan kemudian dicampurkan bawang, ya, cili. Tapi saya berbeza sedikit. Pecahkan telur. Okay, tengok ini. 5 biji telur. Letak sedikit stok ayam. Rasanya akan berbeza. Sedikit bawang putih. Sedikit saja. Colit sikit saja. Anggaran satu ulas, dan kacau. Lepas itu kita panaskan kuali, taruh apa, minyak biar lebih sikit. Minyak biar lebih sikit. Tapi telur kita tak kering sangat. Ini kacau betul-betul ni. Okey. Bila mana minyak dah panas, kita masukkan bawang kita dulu. Selalunya especially dalam budak-budak, mereka makan telur apa dadar ni, mereka tak suka ada banyak bawang sebab bawang dia bawang mentah. Bawang kita kita gorengkan sikit dulu. Goreng sedikit. Bawang goreng akan jadi lebih. Lagipun gorengan bawang tu akan meresap ke minyak. Jadi menyebabkan telur dadar kita lebih terasa. Kemudian masukkan cili hijau atau cili merah, siapa yang nak pakai apa. Saya tadi tak ada cili merah, saya pakai cili hijau. Okay. Ini saya usahakan. Agak bawang ni dah agak garing sedikit, baru kita curahkan telur kita. Jadi kalau especially anak-anak kita bila mana mereka makan telur dadar, mereka tak terasa sangat bau bawang yang selalu mereka tak suka. Budak-budak sekarang tak suka. Mereka tak suka bawang. Sebab tu kita buat telur dadar special macam ini. Boleh try lah, abang-abang boleh try lah. Kakak-kakak mungkin dia kata buat apa nak buat macam gini, nak buat macam biasa, okey lah, terserah kan. Ini saya bagi tips kepada abang-abang kalau nak bikin telur dadar yang special. Ini cara dia. Ini kita pecah-pecahkan agar telur yang entah masak ni dia boleh masuk bawah. Dia boleh masuk bawah. Sebelum nanti kita terbalikkan. Balikkan pun nak kena ada cara. Daripada lagi ni, kita api pun jangan terus besar, cikkan api kita agar tak hangus. Taruh satu pinggan. Kena hati-hati ya, ni panas eh. Okey. Terbalikkan. Okey, semen. Lepas tu kita masukkan balik.
Okey, sudah. Tunggu dia masak sekejap. Dah boleh hidang. So, itu saja. Hello. Dadah.